Hai semua, selamat datang pada ke Olymptrade. Anda bersama Reza dalam satu lagi episod Psikologi Trading. Jadi topik kita hari ini ialah status quo. Apakah itu status quo? Status quo adalah satu efek emosi di mana kita lebih percaya dengan apa maklumat yang kita sudah ada ataupun keadaan semasa dan kita tak mahu ubah walaupun kita ada maklumat ataupun teknik ataupun pendekatan baru yang mungkin boleh memperbaiki cara kita trading ataupun prestasi trading kita. Dan kalau dalam erti kata lain tu, dia tak mahu berganjak ataupun dia selesa dengan apa yang sudah dicapai ataupun selesa dengan keadaan semasa. Jadi ini adalah satu situasi ataupun efek psikologi yang boleh menyebabkan kita membantutkan progres kita sebagai seorang trader. Dia akan menyebabkan kita tidak berkembang dan dia boleh menghadkan jumlah profit ataupun sukses yang kita boleh dapat daripada pasaran. Jadi pastikan anda tidak terpengaruh dengan efek status quo. Sentiasa nilai maklumat baru ataupun teknik ataupun pendekatan yang baru supaya anda boleh mendapat kejayaan yang lebih baik dan memperbaiki cara anda menguruskan dana dan risiko dalam trading. Jadi jika anda ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk ikuti saluran kami di YouTube dan like video ini. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Jumpa lagi.